Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya daripada pembela, kumpulan pembela integriti Jadi hari ini kami ingin mengulas tentang kes Aman Syah pencuri 1 sen Jadi marilah kita teruskan dengan mengenal kes Aman Syah pencuri 1 sen Kami daripada kumpulan pembela integriti yang berikut ialah ahli kumpulan kami. Yang pertama, Elshin Kim Yang kedua, Orniza binti Yusuf. Yang ketiga, Karin Kamalia binti Muhammad Kasi. Yang keempat, Cherry Chamsin I. Yang kelima, Ong Kai Wei. Okey, marilah kita teruskan dengan pengenalan tentang kes Amansyah sepencuri satu sen. Seperti yang kita ketahui, kes Amansyah ini sebenarnya pernah menjadi gempar suatu ketika dahulu di Malaysia. Uh, hal ini disebabkan kerana Aman Syed ialah individu yang berlatarkan uh, berlatar belakangkan sebagai orang biasa sahaja iaitu sebagai pegawai bank namun boleh terjerumus dalam kes jenayah yang amat besar iaitu pencuri satu sen tersebut melakukan tindakan di mana mengambil uh, barang yang bernilai rendah secara berterusan. Jadi, tindakan ini telah menarik perhatian masyarakat. Bukan sahaja disebabkan nilai barang yang diambil itu, yang diambil itu adalah rendah, tetapi juga bagaimana tindakan ini boleh mengambil isu, uh, ataupun menyebabkan isu yang sangat besar. Setelah kita memahami dan mengetahui kes amansia Aman si pencuri satu sen, jadi marilah kita mengenali siapakah amansia yang sebenarnya. Jadi, Aman Syah ialah individu ataupun rakyat Malaysia yang dilahirkan pada 9 Oktober 1966 dan beliau merupakan graduan perakaunan di Institusi Teknologi Mara ataupun yang dikenali UITM. Beliau merupakan pegawai bank di Hokua Bank pada umur 24 tahun dan beliau dinaikkan pangkat setelah itu dan menjadi uh, dan mengangkat jawatan sebagai speed di bank tersebut. Setelah kita mengenali siapakah Aman Shah, jadi marilah kita lebih memahami latar belakang kes rasuah tersebut. Oleh itu, latar belakang kes rasuah ini ada tiga tahap. Yang pertama, tuduhan awal, sesatan lanjutan dan terakhir sekali adalah pendawaan rasmi. Tuduhan awal dilakukan pada 25 Jun 1996. Aman Shah didakwa di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur atas perduhan pertuduhan menipu melibatkan jumlah keseluruhan RM4 juta. Beliau didakwa mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan di mana uh, Seksyen ini memperuntukkan, memperuntukkan, hukuman penjara selama 10 tahun dan denda. Seterusnya ia di seterusnya berlakulah siasatan lanjutan di mana pihak bank mendapati bahawa beliau telah membinakan sejumlah wang yang besar ke dalam akaun peribadinya. Dan akhir sekali, pendawaan rasmi pun berlaku di mana Aman Shah mengakui, mengakui kesalahannya atas kesalahan pecah amanah dan penyelewengan kewangan. Dan mahkamah pun menjatuhkan hukuman penjara lima tahun dan beliau menjalani hukuman tersebut di penjara Pudu seterusnya tuduhan dan penjelasan. Aman Syah merupakan seorang pegawai IT di Shock Hua Bank telah menyalahgunakan kedudukannya dengan melakukan beberapa kesalahan serius berkaitan jenayah kewangan. Beliau telah mengemukakan arahan palsu dalam sistem bank dan memindahkan wang daripada akaun bank ke akaun peribadinya sendiri secara haram. Tindakan ini dianggap sebagai penipuan ataupun kerana beliau telah memalsukan arahan transaksi yang tidak sah bagi tujuan peribadi dan tidak mendapat kebenaran daripada pihak atasan bank. Selain itu, beliau juga telah melakukan pecah amanah jenayah. Dalam bahasa Inggerisnya, Criminal Branch of Trust, CBT, di bawah Section. 409 kanun seksaan kerana menyalahgunakan kepercayaan yang diberikan kepadanya sebagai pejabat bank. Sebagai pegawai yang diberi akses kepada sistem dalaman, beliau sepatutnya menjaga integriti dan keselamatan sistem. Namun, beliau mengkhianati tanggungjawab itu. Lebih membimbangkan lagi, Aman Shah turut memanipulasi sistem perbankan elektronik yang dikenali sebagai SPID Penuhnya System for Electronic Payments and Exchange of Data Sistem ini digunakan untuk urusan pemindahan dana antara bank Namun beliau mengeksploitasi kelemahan dalam sistem itu untuk mencuri wang bank secara senyap Seterusnya penjelasan beliau. Aman Syah mengatakan, bukan curi satu sen daripada setiap akaun. Beliau menjelaskan bahawa konsep mencuri satu sen dari setiap akaun pelanggan adalah tidak benar sepenuhnya. Menurutnya, wang yang dipindahkan bukan daripada akaun pelanggan, tetapi daripada akaun lebihan atau keuntungan bank itu sendiri. Istilah satu sen hanya menjadi gelaran media untuk menyampaikan betapa kecilnya dan halusnya pembindahan yang beliau lakukan secara sistematik. Beliau juga mengatakan, "Saya tak mencuri duit pelanggan. Duit itu bukan duit orang awam. Ia duit bank yang tidak diurus." Yang kedua, jumlah sebenar dipindahkan lebih kecil berbanding laporan. Media melaporkan beliau mencuri RM4.1 juta tetapi Aman Syah mendakwa jumlah sebenar tidaklah setinggi itu. Beliau menyatakan bahawa laporan media banyak dibesar-besarkan dan ingin menjelaskan perkara sebenar melalui penulisan buku suatu hari nanti. Dan yang ketiga, niat asal bukan untuk hidup mewah. Dalam penjelasannya, Amansyah mengatakan bahawa beliau berniat untuk mengajar sistem perbankan yang tidak efisien dan tidak menjangka perkara itu akan menjadi kes jenayah besar. Namun, beliau mengakui kesilapannya kerana menyalahgunakan kepercayaan dan sistem walaupun tidak menzalimi pelanggan secara langsung seterusnya reaksi masyarakat yang pertama terkejut terkejut dan kagum dengan kepintaran jenayahnya ramai orang terkejut bagaimana seorang pegawai muda bergaji rendah boleh berjaya memanipulasi sistem bank yang kompleks untuk mencuri berjuta-juta ringgit tanpa dikesan dalam tempoh yang agak lama ada yang menyifatkan perbuatannya sebagai jenis jenayah kerana mencuri melalui jumlah yang kecil tetapi berulang Walaupun konsep satu sen setiap akaun tidak sepenuhnya benar Kalau dia guna kepandaian itu untuk perkara yang baik, mesti boleh berjaya besar Seterusnya, marah Marah dengan perbuatan mengkhianati amanah sebahagian besar masyarakat mengecam tindakan beliau Kerana menyalahgunakan kepercayaan dan kedudukan dalam institusi keuangan Tindakan itu telah dilihat sebagai pengkhianatan terhadap sistem Dan mencemarkan nama bank, perbankan hmm, Beliau bijak Bijak pun kalau mengkhianat tetap salah Seterusnya Meminati semula Kebangkitan semula minat selepas drama One Centive Pada tahun 2022 Drama One Centive yang diinspirasikan daripada kisahnya Membangkitkan semula minat masyarakat Ramai netizen mula membuat carian tentang Aman Shah dan membincangkan semula kesnya di media sosial dengan pelbagai pandangan dari kegaguman hingga kecaman. Nama saya Cherry Chamsing E, piju 24110323. Aman Shah berjaya memindahkan satu sen daripada setiap akaun di Hok Bank ke akaun peribadinya. Setelah dia berjaya memindahkan seramai RM4.01 juta, Aman Shah mencadangkan untuk meletak jawatan dan kemewahan Aman Shah menyebabkan bekas majikannya bercadang untuk mencari sebab kemewahannya. Bekas majikannya menemui juru auditnya untuk melakukan audit terhadap semua transaksi yang dilakukan atas Aman Shah. Selepas mendapat laporan audit, bekas majikan membuat laporan polis di Balai Polis Kempion pada 8 Jun 1990. Dan kemudian Aman telah ditangkap di kondominium mewahnya selepas 3 hari kemudian. Dan kemudian Aman dibawa ke Mahkamah Session pada tahun 1990. Amansyah dituduh pecah amanah di bawah Seksyen 408 Kanun Kesesaan sebanyak tujuh kali dalam masa 26 Januari hingga 27 Mac 1990. Dan kemudian Amansyah dikenakan hukuman penjara selama lima tahun. Berdasarkan keputusan mahkamah, Amansyah Ahmad telah didapati bersalah atas kesalahan pecah amanah tertuduh telah memindahkan hanya 1 sen daripada akaun pelanggan secara automatik ke akaun peribadinya Menurut Yang Arif Akim walaupun uh, tertuduh telah memindahkan hanya 1 sen namun jumlah keseluruhan yang dikumpul telah melebihi 4.1 juta ringgit Perkara ini telah termasuk di bawah Seksyen 408 Kanun Keseksaan yang melibatkan tertuduh diberi hukuman penjara tidak kurang dari 1 tahun dan tidak melebihi 14 tahun serta sebatan dan dikenakan denda. Keputusan ini telah menunjukkan bahawa sistem kehakiman negara memandang serius terhadap isu pecah amanah terutamanya dalam penggunaan teknologi dan kuasa dalam organisasi yang melibatkan tanggungjawab kepercayaan orang awam. Secara keseluruhannya, keputusan mahkamah dalam kes Aman Syah Ahmad merupakan salah satu titik penting dalam sejarah kehakiman Malaysia di mana keadilan ditegakkan bukan sahaja untuk menghukum pesalah tetapi untuk memperkukuhkan institusi-institusi negara. Kes pecah amanah yang dilakukan oleh Aman Syah Ahmad telah memberikan kesan yang sangat mendalam terhadap sistem perbankan dan kewangan negara Malaysia. Kesannya, kes ini menunjukkan keperluan mendesak bagi institusi kewangan untuk mempertimbangkan keselamatan teknologi maklumat dan kawalan dalaman. Selain itu, kes ini telah memberi kesan kepada reputasi institusi kewangan dan kepercayaan awam. Kes Aman Syah Ahmad menjadi pengajaran bahawa integriti pegawai bank sangat penting dalam memastikan kepercayaan pengguna terhadap perkhidmatan kewangan dapat dikekalkan. Oleh itu, kaki tangan bank perlu diberikan pendidikan dan latihan yang berterusan berkaitan etika profesional dan penggunaan teknologi secara bertanggungjawab bagi meningkatkan kesedaran terhadap risiko jenayah kolam putih. Seterusnya, saya akan menerangkan pengajaran cerita Si Pencuri Satu Sen oleh Amanan Syah. Cerita ini mengandungi pengajaran yang penting tentang nilai kejujuran dan amanah di mana menekankan bahawa mencuri tetap salah walaupun jumlahnya yang kecil. Di samping itu, dia menolakkan ketidakadilan. Cerita ini melidik amalan rasuah dan ketidakadilan yang berlaku serta meniru agar semua orang tanpa mengira kedudukan bertanggungjawab atas perbuatan masing-masing lepas itu, dia memberikan kita jangan padang remeh. Kisah ini mengajar kita untuk tidak memadang ringan kesalahan kecil kerana ia boleh menjadi bermulaan kepada perbuatan yang lebih besar dan serius. Oleh itu, kita kena mengamalkan amalan integriti. Kejujuran dan integriti perlu diamalkan dalam setiap aspek kehidupan walaupun dalam perkara yang kecil. Bagi peranan masyarakat, kita semua perlu mengamalkan integriti dan tanggungjawab dalam kehidupan seharian untuk membentuk masyarakat yang adil dan bermakruf. Cerita ini pun memberikan nasihat untuk pelajar bagi pelajar kolej cerita ini mengingatkan supaya tidak menipu meniru atau mengambil kesempatan dalam pelajaran kesimpulannya cerita si pencuri satu sen mengingatkan kita bahawa setiap perbuatan sama ada baik atau buruk akan membawa akibat. Kita mesti mengamalkan nilai murni seperti kejujuran, amanah dan bertanggungjawab dalam setiap aspek kehidupan. Jangan sesekali memandang ringan kesalahan kecil kerana ia boleh menjadi permulaan kepada perbuatan yang lebih besar dan merosakkan sebagai pelajar dan anggota masyarakat, kita harus membentuk diri dengan integriti agar dapat menyumbang kepada pembangunan negara yang bersih, adil dan bermara. Hanya apabila seluruh rakyat menghargai kejujuran dan tanggungjawab, masyarakat kita akan menjadi lebih adil, bersih dan teratur. Sekian, terima kasih.